Dalam satu video memaparkan seorang individu lelaki sedang memanjat pagar di sebuah kawasan perumahan yang tidak dinyatakan lokasinya. Apa yang mengejutkan, individu lelaki tersebut rupanya ingin menolong menarik ampaian jemuran jirannya itu daripada terkena hujan. Aksi individu terbabit telah mendapat pujian ramai, malah warga maya turut berkongsi pengalaman hidup berjiran di kawasan masing-masing.